5, 4, 3, 2, 1. Bangunan muzium ini merupakan replika istana semasa pemerintahan Sultan Mansur Shah. Ia dibina berpandukan catatan yang terdapat di dalam naskah sejarah Melayu serta mendapat pandangan daripada Persatuan Sejarah Malaysia dan Persatuan Pelukis Melaka. Berkenaan dengan Muzium Kesultanan Melaka, Melaka Sterlet Palace, dibina oleh Kerajaan Negeri Melaka pada tahun 1984 dan siap sepenuhnya pada tahun 1986. Itu merupakan salah satu daripada 24 muzium yang di bawah Perbadanan Muzium Melaka lah. Dan di dalam kait-kait Melayu yang lain, itu memang ada disebut tentang Istana Kesultanan Melaka, saiznya, kemudian rupa bentuknya, kemudian apa sahaja komponen yang ada dalam istana. Dan itu merupakan, pernah pergi tengok kan, bangunan istana itu. Dan itu adalah 1/6 daripada keluasan bangunan istana sebenar. Maksudnya ada bangunan-bangunan lain selain daripada Balai Rong Seri. Dan dia ada ruang-ruang lain yang kita tak boleh nak bina kerana kawasan yang tertahan. Dan kalau kita tengok, kawasan yang kita bina sekarang adalah di atas tapak perkuburan. Kerana muzium, okey. Dari segi objektif pembinaannya ataupun penubuhan Muzium Istana Pertahanan Melaka ni lebih kepada untuk rekonstruksi sejarah Melayu, sejarah Melaka, sejarah Melaka. Okay, kita tahu sejarah Melaka ni tercatat dalam sejarah Melayu yang diiktiraf oleh UNESCO, dalam Hikayat Hang Tuah juga diiktiraf oleh UNESCO. Untuk membina muzium tersebut memerlukan bengkel, seminar. Kita seminarkan bagaimana rupa bentuk istana, istana Melaka yang disebut dalam sejarah Melayu, di dalam Hikayat Hang Tuah dan di dalam Hikayat Melayu yang lain. Itu memang ada disebut tentang Istana Kesultanan Melaka, saiznya, kemudian rupa bentuknya, kemudian apa sahaja komponen yang ada dalam istana. Dan itu merupakan pernah pergi tengok kan bangunan istana itu. Dan itu adalah 1/6 daripada keluasan bangunan istana sebenar. Maksudnya ada bangunan-bangunan lain selain daripada Balai Rong Seri. Dan dia ada ruang-ruang lain yang kita tak boleh nak bina kerana kawasan yang tertahan. Objektif pembinaannya ataupun penubuhan Muzium Istana Pertahanan Melaka ni lebih kepada untuk rekonstruksi sejarah Melayu, sejarah Melaka, sejarah Melaka. Okay, kita tahu sejarah Melaka ini tercatat dalam sejarah Melayu yang diiktiraf oleh UNESCO, dalam Hikayat Hang Tuah juga diiktiraf oleh UNESCO. Tapi satu bentuk fizikal sebagai satu bukti, yang itu yang tak ada. Arkeologi menunjukkan bahawa ada kesan-kesan istana di bangunan setakat. Maksudnya dekat situlah dulu istana. Pasal kalau kita tahu, Portugis datang ke Melaka kerana tiga perkara, dan salah satunya adalah agama. Dimusnahkan semua. Dia tak nak ada usul-usul Islam. Boleh mengkaji sejarah Melaka dalam bentuk mural, dalam bentuk gambaran yang semacam tu, bukan hanya melalui manuskrip.